Look at. Betul dia tak ulak lah. Gang. Gang. Nama apa Jovi? Jovi. Jovi. Jangan cium aku. Aku rasa ciuman hang lah. Today's name is Razorju, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called The Outlast Trial Part 2. Ya, guys, kembali lagi dengan YouTube channel aku. Macam biasa, guys, sebelum video ni bermula, jangan lupa tekan benda-benda free, iaitu subscribe, like, 3000 like untuk part yang seterusnya. Comment apa pendapat tentang video ni. Dan ya, guys, episode lepas kita dah fight kita punya musuh, iaitu seorang polis yang sus. Yang bukan Sasuke, bukan. Ni dia gay sikit. Polis tu kita dah lepas, kita dah mentawar tabu sikit. Sekarang ni kita dah nak pergi ke level yang seterusnya, iaitu level apa tak tahu. Ni kita nak masuk, nak tengok, kita nak merungkaikan misteri Outlast Raya ni, ataupun kita nak escape dari tempat ni. So guys, memang aku dapat tahu game ni memang susah kalau kita main solo. So mesti apa expect aku main co-op kan sekarang ni? Tak, masih solo. So guys, sila komen dekat bawah apa nak tengok aku main co-op atau solo atau dodo yang sekali. Okay, in the future aku akan buat. Alright, so guys, tanpa masa, mari teruslah gameplay kita pada hari ini. Okay, let's go. Customize boleh. Ni apa ni? Okay. No, aku hantu. Oh, udah dah boleh. Bisa boleh customize ke? Aku ada baju ke? Okay, aku ada baju. Baik. Alamak, baju pun tak steady. Baik, equip. Ay, okay kok. Okay, aku dah equip. Slot ada apa? Slot tak ada apa. Ni color Google. Alamak, kita simpan untuk ni lah nanti. Kita let me go up. So guys, so kita sekarang ni kita ambil Outlast Raya untuk bebas kepada tempat ni ke? Atau atau di sebaliknya. Sebab kalau kita bebas, kita dapat duit ke? That is the purpose. Aku rasa orang yang main semua ni tak ada harapan nak hidup lah, geng. Tengok, geng. Okay, jadi kita belah. Alamak tu. Reborn. Join the Reborn. Oh, okay. Baru 186. Ramai juga yang join. Ni rumah bilik Kamal. Ni rumah Khalid. Ni rumah Salmiah. Tak boleh masuk. Salmiah ni ada pendinding kuat lah. Dia pakai ilmu, geng. Dia pakai ilmu. Aku kena buat shuffle sikit. Tak ada. Shuffle tu pun tak ada. Tak loot lah sekiranya. Hah? Therapy level 10 required. Meet with Doris. Okay. Aku level berapa ni? Okay, bring fuel. Apa ni? Watch blind RG ritual. Watch shield ritual. Betul. You okay there, Mac? Tanya lu. Apa ni? Experimental user tool designed to help with your therapy. No can cancel your new rig. Oh, okay. What your story is. Okay. How scared you are or how much your mama must miss you. Okay. I can fix that Aesop strapped to your chest. Oh. Maybe give you some upgrades here and there, but that's it, man. I'm too sensitive for this shit. Okay, faham? Okay. I want this. I want this tactical enough to see through walls revealing the location of enemies. Okay, I want that. You know? I want that piece of cake. Stay cool. Saying? Stay cool. Stay frosty. Okay, guys. Kita ada spoils the whole bunch. Oh, chance the outer spy. MK challenge. Can say the auto spy sabotage the lockdown. Oh tak, dia map sama, cuma kerja yang buat tu berbeza. Kill the snitch aku dah buat dah, tapi dia bagi level 3 nampak. Kill the snitch level 6. Otak dia. Okay, kita nak main spoil the whole bunch. Kiri kanan Abdul. Kanan. Kalau kiri tu untuk setan-setannya dah. Aku bukan setan kan? Dah, aku tak setan. Aku cuma lembab. Ha? Guys, agak-agak macam mana lah, geng. Tadi, alamak.
Agak-agak dia ni macam senang sikit lah. Boleh tukar difficulty tak setting? Sekejap aku nak check. Boleh ke? Tak boleh. Okay, kita nak tengok apa ni. You are an adult. The youth will not obey our orders and must be corrected. There are children murdering adults in the root canal. Punish the children. And we will let you out. Damn! Wait. Bunyi apa tu? Oi! Alamak, kita nak hadap dia ni. Kita nak hadap dia ni. Alamak. Alamak. Dia ni macam Joker lagi. Alamak. Dia ni macam Joker lah, geng. Sebab muka dia tu dia pakai muka orang lain, bye. Dah sampai? Jauh juga tempat terakhir ni. Aduh. Fun part? You gotta be kidding me, man. Aku... Grind the bad apples. Dekat tempat fun fair kah? Infiltrate the fun park. Infiltrate the fun park, guys. Oh my god. This is not happening. Cik. Alamak. Makan gaji buta lah dia ni, gang. Aku tak boleh. Ha, tak boleh sah. Tapi dia boleh. Alah, betul juga. Ah. Boleh hide. No. Ada bom. Oh lemak, dia bagi aku banyak sangat ni. Relax doh. Sat F. Sat. Kita kena. Sat belakang ni dapat. Oh, faham. Lockpick tak ada lagi tau. Tu dia. Dia duduk main dengan mayat orang, geng. Tak boleh buka lagi ni. Alamak, dia main dengan makanan lagi, geng. Alamak. Allah, dia gerudi. Dia gerudi kepala lepas tu dia cabut ke? Dia cabut. Bukan. Dia ambil muka orang tu. Lepas tu letak sebelah. Otak dia. Apa ni? Joe Hammer? It's like a Joe Mama? Tak. Guys, infiltrate the... Hah? Apa tu? Oh, aku punya night vision eh. Bukan. Tolong lagi. Something good. Hide, kenapa hide? Orang tu, mamat tu main sampai sini kah? Okay. Lockpick lah, geng. Lockpick sikit pa. Bukan, tak perlu pun. Okay, let's go. Kita ada lockpick lah. Kita try buka belakang. Oh, benda tu bising tu. Jangan lalu. Kalau tak sia-sia. Ah, tu dia. Okay, dapat apa? Pick up. Ni kita lag dulu kan? Let dulu. Sorry doh. Aku tak nak niat doh nak pijak benda tu. Kena tengok kaki juga ni. Apa ni? Kalau kita slow. Bunyi juga tapi sikit lah. See through walls reveal the location of the... Okay. So R untuk tengok, okay? Guna gitu.
kena block daripada dalam. Kau sikit dalam. Okay. Bang, mati dah ni. Mati. Mati ke pensel tu? Wih, seram tu badut ni. Ya Allah, guys. Siapa dekat sini takut badut? Aku takut patung. Allahuakbar. Here we go again. Allahuakbar, tuan aku. Bang. Bang. Bangun, bang. Bang! Oh, mati, mati, mati. Night vision dekat sini tak function. Ku ajak betul. Woi, night vision dekat sini tak function. Dia saja buat aku tempat macam ni, ya Allah. Dia saja doh, dia saja. Reach the can right. Dia saja. Allahuakbar. Aduh, tak suka lah trap ni. Ada tau. Masa tu aku ingat apa tau. Ada orang dekat sebilik ni. Kamera ke? Oh. Wah. Banyak HP lah. You see that? Okay. Okay, antidote. Allahuakbar. Nak kena pakai antidote dah lah. Ayo. Berkat sikit. Alamak. Ada ada binatang lain dah lah keluar. Dia dekat aku ke? Aku nak terberak bodoh. Ya Allah weh. Yo. Yo, aku ding. Ya aku try. Oh, dia dekat belakang tu. Faham? Oi, okey juga. Okey, betul. Oh, benda tu set je. Oh, dia tak... Dah, masalahnya tak bagi timer tu. Oh, faham? Oh, sheesh! Sekejap, sekejap. Large miracle. Mestilah kita ambil large kan? Dia ni memang bagus juga bagi kita laju kan? Okey, okey. Alah, lock benda dulu. Okey, shortcut dah ada. Batu dah ada. Oh, mamat tu lagi kan. Dia pun tengah perhati kita dari sini. Okay, okay, okay. Okay. Aku dengar. Mati kot Isha. Oh my god, what the heck is that? Okay. Okay, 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 okay. Tak okay, tak okay. Aku malas nak main game. Aduh. Oh, ada orang depan tu. Hah? Dia letak bom ke? Oh my god.
I'm trying, Steve. Aku tak nampak, weh. Aku tak nampak, weh. Aku nak pergi mana, weh? Apa? Okey, tempat apa ni? Tempat belakang. Macam dia nampak macam belakang. Fancy! Not anymore. Bodoh anjing. Allah buat apa? Sakit bodoh. Mati sekarang boleh. Help otak hang. Trap otak hang. Otak hang trap. Tolong. Bungok. Okey, kita boleh unlock. Aku kat mana? Okey. Okey, unlock. Okey. Okey, mantap. Buka. Something good lah, tolonglah something good. Okey. Kita ada progress. Kita main balik lah. Salah. You are here. Sekarang ni kita nak reach the root canal right. Root canal right kat mana we? Oh. Ni. Dia kita kena pergi sini. Pergi kanan tu. Root canal right pergi situ. Okay, faham. No. Sini Ferris wheel tu kan. Okay, kita kena pergi belakang. Okay guys. Something. I think we going well. We are going well. Tapi gelap ni tak well lah. Well lah. Just in case. Perempuan ke lelaki? Aku rasa dia ni perempuan lah guys. Sorok dia. Haa, ini aku cucuk dengan benda ni. Aku cucuk benda ni lagi laju dia ni. Tak payah. Okay. Alright, tak boleh. Belah lah depan sikit. Kalau dia pusing belakang, dia ni bongok tu. Awak kenapa tak? Awak darah keluar pada sebab ni. Otak dia. Root canal right. Ya Allah. Sini ke? Oh fish. Ha, ada orang tengok aku ni. Apa lah. Okay. Oh shish. Damn, aku dah sambut. Alamak, aku tak boleh lah game ni. Sumpah aku tak boleh. Boleh, kena sumpah boleh. Aku boleh. Pecah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa dalam ni? Okay. Siapa tu? Oh, aku ingat ada orang kan.
Ah, op, hai. Okey, lihat ini. Hati-hati lantai. Teruk. Oh, hot. Ah. Ada jantung ke? Oh my god. Oh, to disarm. Faham. Kalau tak kena trap mana ni? Aku nak pergi jantung ni, tak boleh. Tak boleh. Sat, dia kata apa? Dia kata apa? Oh, teruk lah. Dia target. Okay. It only takes a few tickets to okay, ride. Okay, the tak. Bang, slow sikit bang. Hah? Wind the Hooper. Bom. Hah? Win the Hooper tu. Win the throw hat tu dah dekat. Okay, faham. Oh my god, siapa? Wait. Jangan main kat aku. Ah! Bodoh lah. Bodoh. Alamak. Nani korang? Sorry, bro. Oh, no way. Oh, my God. Noob. Hang, noob. Cepat, pusing. Okay. Allah Akbar, aku jadi gila. Aku jadi laju lah, bye. Aku jadi laju. Mati aku. Ya Allah. Matilah aku. Ya Allah, matilah. Aku mati. Aku... Wih, sus. Nah, man. Wih, barang aku hilang. Wih, barang aku hilang. Wih, barang aku hilang. Barang aku hilang, wih. Wih. Wih, barang aku hilang. Mangkak betul. Guys, aku tak mau kalah tu. Okay. Tiket. Oh,
Okay. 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 Bunyi apa tu? Kusjin. Ya Allah. Okay, okay. That's one. Only two more to get inside. Hey. Oh my god. Oh my god. Nah, man. Nah. What? Oh my god, aku tak boleh. Nah, man. Aku sekarang ni aku tak tahu nak buat apa lah, gang. Tak boleh nak buat apa lah. Sumpah tak boleh nak buat apa. Aku tak tahu apa-apa. Oh, demang. Okay, guys. Benda kat mana? Ya Allah. Oh my god! Hop! Hop! Kat situ. So kita kena dengar lagu, geng. Kita kena dengar lagu. Okay.
Okay. Okay, aku korban tiga-tiga barang, bye. Lepas tu aku bisang. Ah! Hampir kena lah, bos. Hampir kena, bos. Hampir kena, bos. Hampir kena, bos. Aku tak tahu lah, aku dah miss satu jantung. Allah Akbar. Dia cek bawah lah. Dia cek bawah lah, geng. Dia nak tengok ada kutu babi tak. Oh my god. Okay, tak. Aku nak slip. Jadikan. Dah boleh bodoh. Tak boleh lalu kat sini pula. Ya Allah, sakitnya jiwa. Oh damn. Dah jangan main ni doh. Aku dah dah HP, aku dah korban segalanya, entah tak. Aku dah korban segalanya, entah tak. Okay. Mama's children gotta live. Depan aku lah. Depan aku lagi aku sat. Wih, outlet kali ni test, bye. So that's two tickets. Okay. Okay. Belakang-belakang tu ke? Sekejap guys, sekarang ni kita nak pergi tempat yang terakhir. Win the Hooper game? Hooper game kat mana? Aduh. Ada setan baru lah keluar. Mangkak betul lah. Mangkak betul lah. Ya Allah. Alamak ai. Ah!
Hupa-hupa itu, ya Allah. Aku dah jumpa dah. So, relax saja. Cuma nak ambil jantung. Aku sentiasa miss yang pertama tu. Aku stres dengan diri aku. Aku faham aku stres dengan diri aku. Apa-apa stres dengan diri aku kok. Balik lagi lah. Aku faham. Aku stres dengan diri aku juga. Geng. Cepat, geng! Now we can explore those cavities. Come right inside. Aku stres dengan diri aku juga, geng. Without a smile. And for a smile, you need a... Dia agak sepompa gila tu, geng. You need a mouth, Dr. Daddy. And for a mouth, you need a face. Look at that pretty face. Huh? Who invited you into my daughter's tunnel? Oh, everybody's invited in, Dr. Daddy. Jadi gila, guys. Jadi gila. They're so wonderful. Nobody ever thought to leave. Guys, aku lupa buka subtitle. Punish. Bad children. Mana... Apa genre subtitle? On. Aku on dah. Regroup the into the oh my god, aku jadi mak dispatch lah dekat sini. Mak dispatch apa, pomen lah. Mak dispatch tu hantar surat kat sini. Bapa hantar surat kat sini. Aduh, okay guys, kita dah berjaya. Bunyi apa tu? Complete. Alamak. Alamak, aku tak suka lah whole push-push ni. Ha? No! Tak apa. Guys, aku paranoid tu. Dengan depan aku duk. Ada benda memati aku. Ada orang kacau aku tak? Ada orang kacau aku tak? Tak boleh. Aku paranoid. Hah? Power. Push the... Pisang. Ahad ni keluar langsung. Okay, buka ni. Tengok ni. Bodoh anjing. Ya Allah. Dia bodoh. Bodoh sakit. HP aku bodoh. HP aku lah. HP aku hantar bodoh. Hey, HP aku tu. Aku dah tak nampak BT ke biar. Okay. Oh, aku dengar cara orang. Oh, aku dengar. Oh, aku dengar orang, weh. Ni siapa ni? Ni nak... Siapa tu? Oh. Okay. Push the power off the. Okay, ke follow. Dalam tu. Ah.
Okay, diam. Okay. Okay, sini kabel dia. Gelap lah, beti tak ada belum. HP! Okay, relax. Relax. Bunyi pula dah kaki aku. Bateri, bye. Jadilah. Okay. Ni kah? Ada orang bodoh tunggu kat situ. Ha. Okay. Okay, steady. Okay. Let. We got it. Bab. Oh, shit. Mari aku. Oh, shit. Okay. Minum. Okay. Okay, ada orang lain kat sini. Okay guys, saya tengok ah. Apa tengok. Kat mana pipe ni, ya Allah. Orang tu duduk kejar aku. Aku kat mana pula dah. Tinggi betul aku pi. Tinggi benau. Aku call lu. Okay. Mantap. Okay. Okay, tengok. Ada bom. MC! Not anymore! Ya Allah! Ada orang pula! Tadi tak ada! Geng,
Ha ni belakang ada orang juga. Ada orang kat belakang aku. Aku ambil. Ulak dah. Terkejut aku ulak. Tengah penik-penik ada ulak lah. Look at. Betul dia tak ulak lah. Dia tak jubok pula tu kat aku. Geng. Nama apa Joey? Penik aku. Aku mesti ambil ular dekat tengkok aku. Aku mesti ular sambil ada tengkok aku lah. Bukan ada tengkok aku, ada benda kat tengkok aku. Aku sampai sekarang aku tak tahu mana aku nak buat apa. Depan aku ada orang kat tengkok aku ada ular mangkak. Alamak, jap. Guys, Joey, tak mana relax Joey. Relax Joey. Joey, tenang. Dia nak cekik aku dah Joey. Mampu ya, aku mati lah. Malas aku main game ni. Joey, cekik aku Joey. Aku malas nak main game ni dah. Hari mesti main game ni. Bongok. Wah. Joey. Jangan cium aku. Aku rasa cium manang lah. Joey, cium lagi, cium. Sik. Okay, mantap. Kita dapat. Ambil tu, pasang itu. Joey. Mana hilang, Joey? Joey ni ulak. For your information lah, guys. Kat tengkok aku ni. Aku mesti ready lah, kan? Lidah dia. Dia nak kepala aku. Tak, Joey, aku punya rambut wangi kan? Aku pakai pomade. Pomade apples. Joey suka apa ni? Sat Joey. Ada orang dalam bilik ni Joey. Hang kalau melayang, hang tokak aku lah. Joey nak belah ke depan aku lah. Joey pergi kat depan aku. Joey bakal lidah. I was made for this, man. Sheesh. Dia jatuh lah Joey hang. Nasib baik lah. Pakailah tali peling. Janganlah pukul aku, bongok dadah lah tu. Everything. Okay, faham? Power of the blocking barrier. Aku dah... Oh, dah paling barrier tu kan. Okay, aku ada X-ray lah, geng. Depan akulah. Nasib baik aku pakai X-ray. Ni kalau aku buka, mampu aku ni. Ada orang dalam ni lah, weh. Locker tu. Dia buka almari tu lah. Alamak, dia hilang pula dah. Dia nak dia. Salah, bodoh! Bukan aku kat. Salah. Ah, tolong! Tolong. Sembunyilah. Laju sikit kan, adrenaline kan? Betul tak? Kau sama je geng. Tipu punya game. Ya guys, kat situ. Alamak, jadi slow lah pula. Jangan dadah dek, sabar. Member dah mati. Cuba jadi macam gigi ni. Hodoh, keras dan putih.
Ini apa ketumbik ke apa kena aku ni? Jerawat ni jerawat tau terpecah ni tu. Dia ni atas bai. Alamak, dia ni pun kat sini ke? Nani kore? Oh my god. Bilik supply lah. Gang. Bilik supply bye. Relax lupa jap. Guys. Minum dulu small medicine. Plus medicine. Okay. Okay. Last battery. Apa tu? Battery booster. Increase battery size. Dia main ke? Takkanlah dia main ni. Dia takkan. Tu apa? Lockpick master key. Instantly open lock container. Wow. Risky and so late. Ni apa ni? Tak boleh eh, itu yang aku. Ni apa? Health booster. Boost satu lagi bar. Okay. Last medicine. Ni apa? Last medicine ke? Okay. Last battery. Sebab. Kita ada master key. Sekejap. Kita tak pasal guna ni. Hilang. Hilang. Okay, hilang. Aku ada master key kan? Aku ada master key lah. Gila, aku ada master key tu. Damn. Aku ada master key gila. Damn. Sini ke? Disarm. Okay. Tak boleh lagi. Okay ni. Tolak. Oh, tolak. Tak ada belakang aku. Tak ada aku. Gigi, Dek, sabar, Dek. Dia dah mati, Dek. Kalau Dek nak cucuk. Adik, kalau boleh basuh baju lah, Dek. Daripada pibu nom. Buang tenaga lah, Dek. Not enough water. Ada setan blok-blok main. Ada setan blok nak keluar. No pressure open.
No pressure open, gang. No pressure open. Okay, kita masuk sini. Okay. Alright. Kita ada progress. Kita ada progress. Dapat apa? Instantly open. Okay. Kita sekarang ni stabil lah. Stabil lah for now. We are stabil. We are family. Okay. Mata. Tengok guys. Aku pegang apa last battery. HP aku tak pegang. Ini tak cantik. Ini tak cantik lah. Kan? Kita tengok sikit orang tengok dah. Okay, tak ada. Kita ambil ini. Bang, sorry. Ada poster. Fuck of propaganda. Okay. Chilo, noob, get on my level, noob. Alamak, okay, sorry, not on my level. Alamak, sorry, wait. Bukan. Salah. Aku fight dengan perempuan gemuk tu lah pulak. Aku dah nak fight perempuan gemuk tu dah. Aku dah nak fight budak gemuk apa dah, kakak gemuk tu. Okay, sini. Wrong valve lah pulak. Aku dah terlalu yang tidur lah pulak. Wrong valve lah tu. Okay. Dr. Daddy, where do you think a naughty lurker would lurk? Let's... I hope that you have... Bonjourlah! Oh, my God, I'm going to go. I'm going to go. Aku pening lagi. Aku pening. Aku pening. Okay, insanity aku okay. Alamak, setan apa pula nak keluar? Okay, setan.
Battery ya. Oh yo, aku geng, susah lah geng. Ya aku dah sesat. Aku ingat nak settle aku tadi. Rezeki nak soleh. Okay, kita kat mana ni? Oh yo, cerah sikit tempat ni. Ni apa, dia sembunyi. Ay, dia sembunyi-sembunyi, mati jugalah. Note to self, jangan ambil tempat spoon ni tu lah. Ada yang tidur. Okay. Eh, mantap. Kita duduk salah pam ni. Kita duduk salah pam. Ni kat mana pula? Dia tandas-tandas. Aku pening lah. Ha? Okay. Push. Okay. Mantap kali. Last battery. Okay, suap-suap dengan mana ni? Last medicine, okay. Salah juga. Salah juga. Alamak. Salah jugalah, geng. Okay. Aku pening. Ah, shit. Valve. Salah. Sedut. Alhamdulillah. Rezeki nak soleh weh. Rezeki nak soleh weh. Okay guys. Okay. Sat. Selinga aku bengang. Kejap aku. Okay. Val betul. Alhamdulillah. Oh my god. Valve betul, bye. Get out of here!
Mariah's I'll never get up! Bad weather's! My little lamb! Mother said you may not! Look at! Tiptoe to the gooseberry pot! Doo-doo-doo-doo-doo-doo! Bukan. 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 Tolong, aku nak pergi bawah. Aku nak pergi bawah. Tolong, aku nak pergi bawah. Oh, sebab... Apa tu? Bawah tu. Okey. Okay. Ah, gila lah weh, aku tak boleh lah. Okay guys. Nak kena naik atas lah ni. Okay. Okay, ni kat mana ni guys? Tolonglah, bismillah. Tak mau. Aku tak mau main game ni dah. Oh, awal kali ni aku rasa intense lah. Pening, sesat, murung semua ada baik. Allahu Akbar. Janganlah maki, dek. Pergi basuh baju lah, dek. Aduh. Tolonglah. Jangan kacau aku, tolong. Last lah. Come on lah, game betul. Betul lah kan, paling susah kan, betul. Betul lah game, betul lah, paling susah kan. Mesti aku lepas betul game. Game, come on lah game. I was just going along with all the other kids. I was just going along with all the other kids. Ada. Hey, ada. Hey, guess what? Fuck you! I was just going along with all the party. Ah! Bangang, betul. Wow! Buat tak dia? Masuk! Daddy!
hide lu. Guys, game ni memang dia bagi aku untuk putar. Tapi itu susah. Tak boleh miss seorang lah, hantar tak. Don't they think they're clever, Daddy? You won't fall. What are you doing, Philip? There's nobody there, Dad. Oh my god, susah bye, susah bye. Push the boat to the children punishment dah. Masalahnya tak pecah-pecah ni apa hai. Tak pecah-pecah ni. Ada meter ke? Tak, memang. Okay, sorry. Come back! Mother has such a fun game for you! Okay. Okay. Let. Pom satu budak tu lagi tu. Mati pun. Alamak. Guys, escape the trial, guys. Minum dulu. Bo dulu. Escape the trial kat mana? Panik. Alamak, ada orang main. Okey. Slow lah pula. Cepat. Aku cepat. Okey. Okey guys. Boleh guys. No, you're cough. Belakang aku. Loh, bring. Ya! Belakang aku, ya Allah Tuhan aku. Ha, hampir kena. Ya Allah, setan tu lah. Cepat.
Dia ada, dia ada. Salah, tak ada function. You've been bad. So bad. Cepatlah buka bodoh. Cepat. Ah, masuk. Ah, masuk. Tolonglah. Ah, setel. Guys, dapat D, mampu pikat hang. Ah, D pun dia. Hui, tempat ni tak mau main dah. Tempat ni tak mau main dah. Yeah, tempat ni tak mau main dah. Aku tak leha, ya. Tak leha, tak leha aku. Aku main ni untuk apa, geng? 3000 lag eh, tak banyak. Level 3, bro. Dapat apa, dapat apa? Mampu ya, aku tak kisah pun. Tak patut, game ni tak patut main seorang. Ni 4 orang, tak tengok. 1, 2, 3, 4. Botak dia, berjamboi. Evaluation? Belum mana? Sini kah? Ke sana? Oh. Balik lu. Jangan, aku tak mau masuk balik tempat tu. Aku just nak balik rumah, duduk kat bilik aku, makan coki-coki sambil tengok lawak kampus dalam bilik aku. Ha. Betul aku dah kan ni. Suruh aku okay lagi. Geng, sumpah aku tak boleh. Entah bila part yang dia suruh aku hit terkejut aku. Ada isteri guys. Isteri bagi ayak. Ayak kering. Nani kore. Oh gila guys. Gila bin ajaib. Nak keluar pada tempat ni. Aku nak nanti aku belah kau. Aku cari hang cukup-cukup. Hang? Eh, mana orang? Tak. Okay guys. Masuk sini dulu. Guys, kalau aku lepas trial ni, maksud dia apa kau? Dia nak arm wrestling aku. Otak dia. Tak ada masa aku nak arm wrestling. Bilik aku mana bilik aku? Bilik aku mana? Bilik aku ni lah. Okey, bilik aku yang ni. Tak boleh. Salah, salah, salah. Mana bilik aku? Guys, aku nak try. Ada tiket, ada tiket. Okey. View upgrade. Allies can see the location. Tak boleh. Resource intel. Sifat intel. Tak boleh. Ini biasa je. Health, health kalau. And arrows can get your health along with the. Okey. A landmine that actually by enemy will emit temporarily blinding effusion of smoke. Apa ni? Power throwing device that emits electric shock is simply stun and. Oh. Tak tahu lah nak beli ke tak, B. Nanti suatu hari nanti aku akan ambil multiplayer. So aku beta upgrade ni lah. Nak dapat tiket satu game ni pun susah kan. Oh, mati kejap aku maang. Sorry tu. Dia macam baik hati gila tu. Bilik aku nak ke bilik aku. I want to go to my room. I want to go to my room. Gila leh. Ni bilik aku ke? Salah. Oh, sana. Ni kita akan jumpa mamat ni. Okay, kita dah masuk bilik. Jadi kita save dulu. Okay. Bukan, ni customization. Oh. Hang nak dekor bilik aku? Bagi cantik lah tempat macam ni. Ha, boleh ke? Dah, aku tak mau.
Okay, this and that. Setakat situ saja Outlast Raya Part 2. Jadi kalau hampa suka video ni, apa jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. Subscribe bila siapa tak subscribe. Comment apa pendapat tentang video ni. 3,000 like untuk part yang seterusnya, iaitu part 3. Yah, guys, memang game ni susah. Dah korang apa follow series ni. Okay, and I see you guys in the next video. Bye.